tak boleh berbahasa Melayu dengan baik. Aku pernah buat satu video yang ada seorang daripada Indonesia, bila dia nak makan dekat ada satu gerai. Pernah tak kau jumpa warga negara UK contoh, tapi dia tak boleh berbahasa Inggeris? Ada ke? Ataupun paling dekat lah kita tengok Indonesia. Siapa pernah pergi Indonesia? Ada tak orang-orang yang kau jumpa dekat situ, dia tak boleh langsung berbahasa Indonesia? Tak kisahlah daripada suku kaum mana pun. Bahasa Melayu ni dah jadi bahasa kedua dah dekat Malaysia ni. Masa iya, geng? Aku nampak juga tu muka Jawa, tapi sibuk nak speaking bahal. Berarti muka Jawa tapi cakap London, geng. Tapi saya ini nggak tahu lah, geng ya, betul atau tidak. Tapi saya rasa lah, geng, kalau di program-program acara TV, YouTube, ya, Fakta Channel, Kapten Riz Hamid, mereka selalu menggunakan bahasa Melayu kok. Tapi apa iya bahasa Melayu jadi yang kedua? Maksudnya tak kisahlah kau color apa pun, wajib berbahasa Malaysia. Kalau kau tak reti bahasa Melayu, kau keluar daripada Malaysia. Assalamualaikum, Rek, what's the deal? Chuck Long John cruising like a spinning wheel, round and round with a cheeky grin. Life's a ride and we dive right in. Every corner got a story to tell. Yo, what's up, Re? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Re, jumpa lagi ada saya di sini. Wak Lonjong, salam lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat, Re, ya. Amin ya robbal alamin. Oke, geng. Sesuai dengan tajuk di video ini, geng ya. Jadi ada 2 request nih. Oke, ini ada satu video link dari nampaknya Kapten Riz Hamid ini. Sila keluar dari Malaysia. Assalamualaikum, Re. Waalaikumsalam. Wani riek iki rak, Cak. Oke, wani riek maksudnya berani riek tak? Oke. Kenapa tak berani? Ya, oke. Lalu ada juga request dari Bang Izul Najmi, geng ya. Sila keluar dari Malaysia. Kawan Wak ada bersuara nih. Oke. Maksudnya siapa nih, geng, yang harus keluar dari Malaysia ini siapa, geng ya? Oke, aku tak pasti lagi maksud dari Kapten Riz Hamid ini apa ya. Siapa yang dimaksud keluar dari Malaysia ini siapa ya? Oke, kita akan coba untuk melihat bersama-sama, geng, seperti apa videonya. Tapi seperti biasanya hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu. Dan apabila kalau kalian ingin belanja-belanja, shopping seperti biasanya, saya letakkan link Shopee yang ada di bawah video ini. Siapa tahu kalian berminat ya, boleh check out sekarang juga, geng ya. Oke, aku jadi penasaran maksudnya apa ini? Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa aku? Udah lama gak nonton nih. Selamat dalam channel YouTube Riz Hamid Aris TV. Masih lagi bersama dengan YouTuber kegemaran rakyat Malaysia, Indonesia, Brunei, Singapura, Patani dan juga Filipina. Riz Hamid. Apa hal korang? Check it out now. Ya, berdu, let's go. Come on yo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahu akbar. Allahu akbar. Tekan butang subscribe. Aku dah bersuara pasal benda ni banyak kali dah sebelum ni dalam video-video aku. Bertepatan lah dengan Hari Malaysia yang akan kita sambut beberapa hari lagi. Oke, berarti ini recordnya dah beberapa hari yang lalu, geng ya, baru diupload beberapa jam yang lalu ya. Oke. Segelintir yang ada IC biru ataupun IC PR kependuduk tetap ke, tak kisahlah. Kenapa masih ramai lagi yang tak boleh berbahasa Melayu dengan baik? Aku pernah buat satu video yang ada seorang daripada Indonesia, bila dia nak makan dekat ada satu gerai yang dijaga ataupun dimiliki oleh orang Malaysia lah, katanya orang Malaysia lah. Dia berbangsa Cina. Dia pun pelik, kenapa orang Cina dekat situ tak boleh berbahasa Malaysia, sedangkan kalau dekat Indonesia, bangsa apa pun tapi bahasa Indonesia dorang sangat-sangatlah fasih. Oke, kalau saya boleh menilai, ini mohon maaf sebelumnya, geng ya, saya rasa bangsa Cina juga bolehlah berbahasa Melayu walaupun mereka ada logat yang agak berbeda, tapi it's okay, geng ya. Masih ramai bangsa Cina yang boleh berbahasa Melayu. Tapi sementara kalau orang China yang ada di Indonesia itu mereka tidak hanya boleh berbahasa Indonesia, tapi mereka juga berbahasa Jawa seperti saya. Jadi mereka logatnya itu lebih pekat daripada orang Jawa nih, China, geng ya. Maksudnya China di Indonesia ya. Tapi sementara di Malaysia it's okay lah, geng ya. Saya lihat ada rame juga ya orang Cina yang bisa berbahasa Melayu walaupun logatnya unik, geng. Pasti ada logat ya lo, oke lo, tak boleh lo, tak boleh lah. Nah, begitu. Jadi tapi it's okay lah, geng ya.
Lalu apa yang dimaksud dengan Kapten Rizhamid ini? Dari sudut pandang aku lah, aku tak kisah sangat pun sebenarnya. Kalau ada orang Malaysia yang mungkin bukan orang Melayu, mungkin daripada India ke China ke, kalau dia cakap bahasa Melayu ni yang ada dialek sikit, bunyi-bunyi macam apa lu ni, betul. Hello. Kan? Dia tak kisah sangat. Janji kau bolehlah berbahasa janji kau bolehlah berbahasa Melayu. Ini sampai tahap kau dah lah tak boleh berbahasa Melayu. Bila orang cakap dengan kau tak faham lagi. Apa hal? Aku nak highlight juga dengan mungkin isu-isu terpencil. Contohnya macam ada orang-orang yang diberikan kerakyatan lah. Dekat itulah korang pun tahulah kan, ada isu-isu aku yang tak tahu kerakyatan ni kan. Nak bagi kerakyatan tu kepada kerajaan Malaysia, syarat tu bagi perketat sikit lah kan. Dia tahu nyanyi lagu negaraku, tahu hormat jalur gemilang, dan yang paling penting boleh berbahasa Melayu dengan fasih lah, walaupun mungkin dialek dia lain sikit lah. Kalau ada orang nak mempertikaikan apa yang aku cakap ni, pernah tak kau jumpa warga negara UK contoh, tapi dia tak boleh berbahasa Inggeris? Ada ke? Ataupun paling dekat lah kita tengok Indonesia. Siapa pernah pergi Indonesia? Ada tak orang-orang yang kau jumpa dekat situ, dia tak boleh langsung berbahasa Indonesia? Tak kisahlah daripada suku kaum mana pun. Jadi bila dekat Malaysia ni, yang pelik bila pelancong datang and then expect kita ni boleh cakap bahasa Melayu, yang mana bahasa kebangsaan kita, tapi tak boleh cakap bahasa Melayu. Kan pelik tu. Disebabkan itu jugalah aku ada cadangan jugalah. Kita buat je macam Korea, di mana orang kata PLKN tu kan, suruh je mewajibkan semuanya masuk, dan ada dia punya tempoh-tempoh yang dia kena renew lah. Maknanya dia dah maybe 6 bulan ke apa ke, and then lepas 10 tahun dia kena masuk balik, sebab nak refresh balik rasa cinta kepada Malaysia, berbahasa Melayu, nak nyanyi lagu negaraku dan sebagainya. Sebab benda ni aku dah tengok situasi Malaysia ni macam dah ni lah, dia macam dah terpaksa dah kena buat. Sebab itulah orang even Melayu sekali pun bila cakap semua nak speaking shong-sheng bagai, sampai kadang-kadang dah jadi macam bahasa Melayu ni dah jadi bahasa kedua dah dekat Malaysia ni. Masa itu pun iya aku geng? nampak juga tu, muka Jawa tapi sibuk nak speaking bahal. Berarti muka Jawa tapi cakap London geng. Tapi saya ini nggak tahu lah geng ya, betul atau tidak, tapi saya rasa lah geng, kalau di program-program acara TV, YouTube ya, Fakta Channel, Kapten Rizhamid, mereka selalu menggunakan bahasa Melayu kok. Tapi apa iya bahasa Melayu jadi yang kedua? Maksudnya lebih bangga menggunakan English daripada Melayu. Apa iya geng? Saya kan melihatnya seperti itu geng ya, di TV, lalu bersiar komentator sukan bola sepak, mereka rata-rata menggunakan bahasa Melayu. Gak ada ceritanya nih orang komentator bola menggunakan Melayu campur Inggris, gak ada. Begitu juga dengan Fakta Channel, ya kan? Saya kan selalu melihat video dari Fakta Channel geng, pure menggunakan bahasa Melayu. Lalu Astro lah, Awani lah, TV1, TV2 itulah geng ya, mereka menggunakan bahasa Melayu. Apa iya bahasa Melayu jadi yang kedua? Tapi aku nggak tahu lah geng ya, realitinya seperti apa. Bahkan saya ketika datang di Malaysia pun juga rata-rata orang yang berkomunikasi dengan saya ya makanya bahasa Melayu bukan bahasa Inggris, iya kan? Apa betul yang dikatakan oleh Kapten Rizhamid? Aku nggak tahu lah, tak pasti kawan-kawan yang lebih paham daripada saya geng. Dan IC biru, oke. Daripada begitu ya tidak boleh bahasa Melayu, IC birunya kan ya kasih saya saja geng. Aduh, oke, next. Itu pun aku menyampah juga tu, muka Jawa tapi sibuk nak speaking bahal. Yang paling pelik, kalau kau pergi dekat kedai makan dan sebagainya, tiba-tiba jumpa Melayu speaking. Apa hal? Dan baru-baru ni juga ada beberapa orang yang seorang ni daripada kaum India, dia pun sendiri cakap yang orang Malaysia mesti pandai berbahasa Malaysia. Dan juga ada seorang Profesor Madya Ramalingam kot. Yang ni aku sukalah. Memang ditegaskan yang orang Malaysia tak kisahlah kau color apa pun, wajib berbahasa Malaysia. Kalau kau tak reti bahasa Melayu, kau keluar daripada Malaysia. Jom kita tengok video dia sama-sama. Let's go. Okey. Berarti ini konsepnya reaction dalam reaction ini. Ya kan Kapten Rizhamid ini kan sedang reaction nih, geng. Oke. Better international language English. Dek, mangosteen, lu tunggu. Mangosteen. Mana aku punya cermin?
Dek, Oi. ini adalah tanah Melayu. Okey? Tanah Melayu. Di sini bahasa kebangsaan adalah bahasa Melayu. Okey? Oke. Kalau you tak faham, jelaskan, faham sebaik mungkin. Jangan buat kerja bangang dekat negara Malaysia. Oh, gagang. English is a secondary language di sini. Yes. Di sini kita memberikan keutamaan kepada bahasa kebangsaan kita, iaitu bahasa Melayu. Habis. Ya. Saya daripada sekolah kebangsaan. Saya orang Felda. Saya fasih berbahasa Melayu kerana bahasa Melayu adalah bahasa kebangsaan saya. Di rumah saya menggunakan bahasa ibunda, bahasa Tamil. Di rumah saya menggunakan bahasa Tamil. Anak-anak saya fasih berbahasa Melayu. Bagi saya ini paling penting. Kalau kita bangga, kita boleh bercakap bahasa Inggeris dengan baik, kita sepatutnya malu dan hina kerana tak boleh bercakap bahasa Melayu dengan baik. Minta maaf. Kita yang bangga, anak saya boleh bercakap bahasa Inggeris dengan baik. Bangga, ya. Bolehkah bercakap bahasa Melayu dengan baik? Jika tidak, sepatutnya buang negara, bagi saya, minta maaf. Yes. Sebab bahasa Melayu bahasa kebangsaan. Orang Malaysia sepatutnya boleh bertutur bahasa Melayu dengan baik. Yes. Kalau tak boleh bertutur, sepatutnya saya, kalau saya yang ada kuasa, saya bagi tempoh 6 bulan. Cuba fasih berbahasa Melayu. Tak boleh, buang negara. Mudah. Yes. Kita nak orang yang ada jati diri kebangsaan, supaya negara ini dibangunkannya, kita bangunkan negara ini dengan asas kebangsaan, ada jati dirinya. Salah satu aspek yang paling penting dalam jati diri ialah bahasa. Okey. Yes. Aspek jati diri yang utama adalah bahasa kebangsaan. Macam arwah Tan Sri P. Ramlee beritahulah, apa, bahasa menunjukkan bangsa. Gitu. Dan aku terlintas pula satu lagi point. Bolehlah kita mansuhkan je sekolah-sekolah jenis kebangsaan ni. Sebab apa? Tak ada masalah pun. Sekolah kebangsaan yang macam aku, kawan-kawan aku dulu, yang India ke China ke, elok je bersekolah kebangsaan, campur apa semua, kan? Konon-konon ada isu berkenaan apa, mata pelajaran agama Islam. Elok je. Ya. Ada kelas moral, Betul, ada kelas yang agama lain dan ya. sebagainya. Tak ada masalah pun. Aku jadi teringat ketika masa saya sekolah dulu, geng. Jadi ketika saya masa sekolah waktu itu, sekolah menengah atas, jadi ada dua kawan saya, kebetulan dia itu Kristen dan China pula lah, geng ya. Jadi ketika saya ada pelajaran agama, misal itu mungkin bahasa Arab, Quran, hadis, nggak mungkin lah, geng, orang China belajar bahasa Arab, Quran, hadis, geng ya. Jadi mereka keluar kelas, ya, mereka mengikuti kelas lain, ya. Jadi seperti kelas moral, kelas tentang ya seputar dengan agama mereka. Nah, setelah lepas time atau masa pelajaran bahasa Arab atau Quran, hadis saya selesai, nah, kawan saya China itu balik lagi ke dalam kelas, geng, mengikuti pelajaran-pelajaran umum seperti pelajaran sosial, pelajaran history, sejarah, begitu ya. Oke. Kita akan coba lihat lagi, geng ya. Kita lanjut. Kebangsaan Cina, kebangsaan apa, jenis kebangsaan Tamil kan. Itulah aku rasa lah, pendapat aku lah, menyebabkan macam susah sebenarnya dorang-dorang ni nak belajar bahasa Melayu dengan baik. Okey. Aku setuju dengan Profesor Ramalingam ataupun berada tadi itulah, Ya. kelakar berada tu. Kalau korang suka dengan video ni, bolehlah share. Ya. Oke. Dah faham sih saya, geng. Kenapa request tadi dari Bang Es tadi, Cak, wani react ikita. Maksudnya berani react ini tak? Saya paham maksudnya. Jadi mungkin dikarenakan ini adalah satu pembahasan atau ulasan yang cukup sensitif nampaknya, geng ya. Tapi itulah yang dimaksud dengan Kapten Riz Hamid ini siapa nih, geng? Aku tak pastilah. Kawan-kawan yang lebih paham ya boleh komen di ruang komentar, geng ya. Boleh sila komen. Saya hanya bisa mendapatkan petunjuk dari komentar-komentar saja nih, geng ya. Komentar daripada video Kapten Riz Hamid. Misalnya seperti ini, ya kan, sekolah Tamil. Nah ini ya, sekolah Tamil memang utamakan bahasa Melayu. Oke, ini bagus nih dari Tamil ya. Sebab itu budaya dia lebih fasih daripada anak kita. Tapi ya. Aku tak pastilah, geng, realitanya seperti apa. Tapi yang saya lihat di YouTube, ya, saya ada kawan juga, salah satu konten kreator daripada Malaysia berbangsa Cina.
dia seorang pianis namanya Rema, itu dia juga cukup fasih lah berbahasa Melayu, walaupun pasti ada logat-logat ya lo, tidak lo, ya kan, itu lumayan fasih geng, ya kan, tapi aku nggak tahu lah geng, realitinya seperti apa di luar sana geng ya, aku tak pasti lah geng ya, karena setahu saya selama saya berada di Malaysia itu ya rata-rata orang-orang yang saya temui ya pasti menggunakan bahasa Melayu geng ya. Itu oke, tak boleh nak salah 101% orang yang tak pandai bercakap BM ini apa geng? Karena salahkan kerajaan Malaysia 1000% sebab kepentingan politik dari kepentingan negara. Oke. So kalau menurut kalian sebaiknya seperti apa nih geng? Apakah memang sangat make sense geng cadangan yang diberikan oleh Kapten Riz Hamid? Kawan-kawan boleh komen lah geng ya. Itulah, karena saya sendiri pun tidak berhak untuk mengkomentari hal ini, karena apa yang baik, apa yang sebenarnya bagus ya hanya kalian saja geng ya yang bisa berkomentar ya kan. Kalau saya dari orang luar, saya sepatutnya ya geng ya, semua itu terpulang dengan kawan-kawan masing-masing geng ya. Itu so oke, macam mana geng, boleh komen di ruang komentar ya. Oke, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini geng, dan saya minta maaf ya apabila mungkin kalau ada kesilapan kata-kata atau mungkin ketika saya mengulas dalam video ini, saya sekali lagi mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan kali ini geng ya, kalau kalian ingin ada seperti Mas Ace atau Bang Izam tadi ya, Izam Ilham ya, request boleh seperti biasanya kalian kirimkan link video di DM Instagram geng ya. Dan akhirnya saya harus pamit dulu geng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus berbanggalah menggunakan bahasa Indonesia, berbanggalah menggunakan bahasa Melayu, karena itu adalah jati diri kita sebagai bangsa yang bermartabat. Semoga Allah melindungi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Bye bye geng.